Baik, bertemu semula dalam segmen cerita. Sebentar tadi sekitar jam 2 petang, wartawan Raja Hisham Raja Zayed katanya mengikuti liputan berkenaan dengan majlis menandatangani perjanjian sempadan darat antara Selangor dan Negeri Sembilan di sebuah hotel di Sepang, yang mana ia turut disaksikan Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Taqiyuddin Hassan dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari. Dan untuk memahami apa sebenarnya perjanjian ini, kita terus bersama dengan Raja Hisham. Raja Hisham, mungkin kita boleh cuba fahami apa yang dimaksudkan dengan perjanjian sempadan darat ini. Apa yang Raja Hisham boleh kongsikan ataupun boleh ceritakan? Kita lihat pada sejarah yang begitu panjang di mana penandaan sempadan antara Negeri Sembilan dan Selangor ini telah pun berlangsung sejak 14 dekad ataupun bersamaan dengan 144 tahun. Raja Hisham. Betul Niki. Ia adalah titik, boleh kita katakan titik antara titik akhir yang menemui noktanya selepas melalui tempoh yang begitu panjang membabitkan pertikaian dan juga beberapa isu persempadanan membabitkan dua negeri ini, iaitu Negeri Selangor dan juga Negeri Sembilan. Dan hari ini termeterailah satu lagi menandatangani perjanjian sempadan darat antara Selangor dan juga Negeri Sembilan, di mana ia membabitkan pada jarak jajaran sempadan darat antara Negeri Selangor dan Negeri Sembilan, iaitu 111.9 km, yang bermula titik pertemuan sempadan tiga negeri, iaitu membabitkan Negeri Sembilan, Selangor serta Pahang, dan berakhir di muara Sungai Sepang. Dana ini mungkin ramai yang tidak melihat bagaimana signifikannya. Isu persempadanan darat ini perlu diselesaikan dengan baik kerana ia sebenarnya implikasi kepada penyelesaian setiap pertindihan ataupun isu persempadanan darat membabitkan negeri-negeri yang berada di Malaysia ini adalah amat besar. Ia ada membabitkan hasil kutipan sumber asli bagi negeri tersebut dan juga penguatkuasaan yang boleh dilakukan terhadap daerah jajahan oleh yang dimiliki oleh sesebuah negeri tersebut. Dan kita juga sebenarnya di sebalik cerita hari ini, kita juga melihat bahawa isu persempadanan membabitkan persempadanan darat antara negeri-negeri negeri tanah Melayu ini sebenarnya agak unik, dan ia adalah bukanlah sesuatu yang mudah untuk diselesaikan kerana kalau kita melihat retetan sejarahnya, perjanjian bagi setiap negeri antara negeri, persempadanan yang dimeterai perjanjiannya lebih awal membabitkan ratusan tahun mungkin, dan itulah antara kesignifikan dan keperluan semasa terhadap penyelesaian yang ini adalah salah satu hari, apa yang berlaku hari ini adalah salah satu momen yang kita rasakan perlu diikuti oleh negeri-negeri lain juga untuk memastikan pertindihan ataupun isu membabitkan persempadanan darat diselesaikan dengan baik. Kerana jika kita melihat kepada asas, kepada perjanjian yang membolehkan, yang menggerakkan perjanjian ini dimeterai hari ini adalah bergantung kepada dua asas serta perjanjian utama yang telah pun ditandatangani sejak sekian lama, iaitu asas penandaan dan pengukuran sempadan darat bersama antara Negeri Selangor dan juga Negeri Sembilan, iaitu bertertakluk kepada Boundary Agreement between Selangor and Sungai Ujung yang ditemeterai pada 10 Februari 1878 dan Selangor Government Gazette yang bernombor 745 yang telah diwartakan pada 5 November 1909. Dan punca kuasa atau penandaan dan pengukuran sepadan bersama antara negeri-negeri di semenanjung Malaysia, punca kuasa adalah melalui keputusan mesyuarat Jemaah Menteri yang bertarikh pada 10 Mac 1993, dan mesyuarat Jemaah Menteri telah menimbang memorandum bernombor 146 Palang 1865 Palang 93 dan mengambil maklum mengenai kedudukan penandaan dan pengukuran sempadan bersama antara negeri-negeri di semenanjung. Dan kita juga daripada sidang media yang diadakan membabitkan Menteri Besar Negeri Selangor, iaitu Datuk Seri Amiruddin Syari, dan juga Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Taqiyuddin Hassan, kita mendapati bahawa sebenarnya isu membabitkan persempadanan darat antara negeri-negeri di semenanjung Malaysia ini sebenarnya banyak lagi yang belum selesai. Kita daripada sidang media yang diadakan, terdapat lebih kurang 12 sektor ataupun membabitkan 12 negeri yang masih lagi
mereka ketika ini sedang struggle untuk menyelesaikan sempadan yang mungkin merangkumi jarak yang begitu luas. Dan mungkin rakaman awal yang saya rakamkan lebih awal dalam sesi press conference ataupun sidang media tadi membabitkan Dato' Sri Taqiyuddin mungkin boleh memperincikan sedikit sebanyak berapa banyakkah sebenarnya jumlah sektor yang masih lagi bergelut untuk menyelesaikan isu persempadanan darat di Semenanjung Malaysia ini. Kita dengarkan. Setakat ini 8 negeri lagi. 8 sektor lah dia panggil. 8 negeri antara negeri-negeri berjiran tu masih belum selesai lagi. Saya rasa ada di dekat luar tu ada. Saya pun tak ada itu secara ni. 8 sektor dia panggil. Maknanya negeri dengan negeri itu satu sektor. Ada negeri dengan misal kata di Selangor, dia ada dengan Negeri Sembilan, ada dengan wilayah, ada dengan Pahang. Jadi setiap sempadan tu dipanggil satu sektor. Ya, ada 12 sektor. 12 semua. 12 sektor. 12 sektor lagi antara negeri-negeri ini. Jadi ada 12 sektor, bahkan 12 negeri lagi yang masih belum diselesaikan isu persempadanan darat di Semenanjung Malaysia ini. Dan kita harus ingat juga, Niki, bahawa penyelesaian persempadanan darat membabitkan Selangor dan juga Negeri Sembilan ini juga sebenarnya tidak berakhir di sini, kerana ia juga akan turut membabitkan penyelesaian selepas menyelesaikan isu persempadanan darat. Dia akan membawa kepada satu lagi isu persempadanan yang membabitkan perlunya penyelesaian kedua-dua negeri, iaitu membabitkan penyelesaian persempadanan maritim membabitkan kedua-dua negeri. Dan bagi Negeri Selangor sebenarnya, Selangor juga selain daripada Negeri Sembilan, Selangor juga berhadapan dengan isu persempadanan yang membabitkan negeri-negeri lain, termasuk Perak dan juga Pahang. Itu antara serta Kuala Lumpur. Tetapi apa yang paling kritikal, yang sering kita dengarkan sebelum ini pun pada 2020 dan sebagainya, isu pertikaian yang membabitkan Negeri Selangor dan juga Kuala Lumpur adalah antara yang kita boleh katakan sentiasa hangat diperdebatkan. Dan sebagaimana yang dimaklumkan oleh Menteri Besar Dato' Sri Aminuddin Syahri sebentar tadi, isu ini agak kompleks kerana membabitkan pendudukan dan juga infrastruktur yang telah sedia ada, yang telah wujud sejak sekian lama, walaupun sebahagian daripada Kuala Lumpur itu dahulunya mungkin ratusan tahun sebelumnya adalah termasuk dalam persempadanan Negeri Selangor dan kini diambil alih oleh Kementerian Wilayah Persekutuan. Dan ini juga perlu diselesaikan dengan tuntas oleh federal ataupun kerajaan persekutuan dalam memberikan keadilan bagi kedua-dua wilayah. Dan kita dengarkan sedikit apa kata Menteri Besar Selangor mengenai isu pertindihan pertikaian persempadanan darat membabitkan Negeri Selangor dan juga Kuala Lumpur yang belum lagi berkesudahan. Apa yang saya sebutkan, jangkaan saya untuk di Kuala Lumpur, walaupun tidak ada sempadan laut berbanding dengan Negeri Sembilan dan juga Negeri Pahang. Negeri Pahang pun tak ada sempadan laut. Berbanding dengan Negeri Sembilan ada sempadan laut dan Perak. Kita rasa dia akan lebih rumit. Sebab di sana dulu Kuala Lumpur sebahagiannya adalah Selangor. Baik, Niki, kalau kita ikutkan, jika kita ambil daripada apa yang termeterai membabitkan kerajaan Negeri Selangor dan juga Negeri Sembilan yang berlaku hari ini, sebenarnya sudah dua MOU telah pun termeterai, iaitu yang pertama, MOU membabitkan setuju terima ukuran sedia ada yang ditandatangani oleh kedua-dua kerajaan pada 4 September 2015 di pihak Selangor dan 25 November 2015 bagi pihak Negeri Sembilan, dan yang seterusnya juga membabitkan kedua-dua kerajaan negeri, iaitu hasrat penandaan dan pengukuran ditandatangani secara berasingan pada 4 September 2015 di bahagian pihak Kerajaan Negeri Selangor dan 25 November 2015 di pihak Negeri Sembilan membabitkan kawasan keutamaan 1 dari TS1001 Stesen Trik Ulu Beranang dan juga Tengkara Lot 5759 ke pertengahan muara Sungai Sepang dengan jarak anggaran 60.8 km. Dan Niki, ini juga menunjukkan bahawa kita juga tertakluk di sebalik cerita yang kita highlightkan hari ini. Kita juga rupanya masih lagi tertakluk undang-undang yang sedia ada terhadap perjanjian yang telah dibuat
oleh kerajaan negeri masing-masing yang mungkin telah pun melangkaui zaman, iaitu membabitkan ratusan tahun. Tetapi menurut Datuk Seri Tan Kiyudin, ia masih valid dan diambil kira dan di-endorse dalam memeterai perjanjian ataupun perjanjian ataupun membabitkan persepadanan darat antara negeri ketika ini. Begitu teknikal untuk kita fahami sebenarnya berkenaan dengan usaha persempadanan ataupun pemetaan ini. Kita juga bukan pakar berkenaan hal ini, tapi menarik untuk Raja Hisham kongsikan di sini. Tapi di sini kita melihat kepada sektor ataupun pertumbuhan ekonomi. Bagaimana persempadanan ini membantu dalam memacu lagi pertumbuhan ekonomi antara kedua-dua negeri, kerana kita lihat di sini Selangor dan juga Negeri Sembilan berkongsi banyak persamaan, yang mana berkongsi lokasi juga, seperti kita lihat di KLIA juga satu lokasi yang terletak di nilai Negeri Sembilan itu sendiri. Betul. Tapi merupakan lapangan terbang yang utama. Betul. Yang mana rakyat ataupun penduduk datang ke situ untuk terbang ke mana-mana. Mungkin Raja Hisham boleh kongsikan di sini apa yang dapat diceritakan. Baik, Niki, betul sebagaimana yang Niki perkatakan, sebab perjanjian persetujuan ataupun agreement ataupun MOU yang telah dimeterai hari ini, selain daripada sekadar perjanjian, di sebalik itu adalah juga satu pengiktirafan yang membolehkan bagi kedua-dua negeri ini menjalankan aktiviti ataupun membangunkan kawasan yang telah hak menjadi hak mutlak dan diiktiraf miliknya oleh kerajaan, keseluruhan kerajaan bagi kedua negeri dan juga federal persekutuan, bagi membolehkan kerajaan negeri tersebut membangunkan sesuatu kawasan itu tanpa ada sebarang gangguan, selain daripada menimba ataupun menerima hasil maksum ataupun sumber asli yang terdapat di kawasan tersebut. Ia adalah amat penting, Niki. Jika kita lihat sebagaimana Niki sebutkan tadi, seperti mana KLIA dan juga kawasan nilai di daerah nilai misalnya, ia adalah suatu daerah-daerah kawasan yang juga yang sedang membangun. Tentunya ia memberikan hasil pulangan kepada income ataupun pendapatan kerajaan negeri dan seterusnya kepada masyarakat di negeri tersebut. Perkara ini adalah amat signifikan membabitkan ia akan terpalik kepada sumber kekayaan dan hasil maksum sesebuah negeri itu sendiri. InsyaAllah, Niki, saya akan titipkan secara detail yang sebaik mungkin dalam artikel di laman web astrowin.com dan juga bukti-bukti. Sebenarnya, kerana saya belum lagi berkesempatan kerana memberi tumpuan kepada cerita di sebalik berita bersama Niki. Okay, terima kasih Raja Hisham di atas kesudian bersama dengan kita dalam segmen cerita pada jam ini. Jika saya nak ungkapkan kembali, sekitar jam 2 petang tadi, wartawan kita Raja Hisham ada melakukan liputan berkenaan dengan majlis menandatangani perjanjian sempadan darat antara Selangor dan Negeri Sembilan di Sepang. Perinciannya akan kami kongsikan dalam rutin seterusnya dan juga platform astrawani.com. Saya Nik Senyambar, selamat malam.